Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton CP Studio The Traveller. Dalam episod kali ni, kita nak operate Avata 2. Itulah, gatal nak pergi main mencelah-celah, sekali crash. So, camera position dia lari sikit. Kita dah fix lower body position dia. Macam mana nak buka body parts yang bawah. Kita nak buka dia. Let's go.